Il veut te porter avec moi. Viens, viens. Il veut te porter avec moi. Il veut te porter avec moi. Il veut te porter avec moi. Hamra ini. Ego hamra sih kan? Siapa yang dia? Hamra tak ada hamra ini. Hamil. Membawa fakta sih. Ini dia. Milik cili. Milik. Sedih kau lah. Siapa nak kata nak guru tu cuci? Hahaha. Tunggang kau nak guru. Esok esok guru tu nak batal. Ayah, ayah dek balik dia, anak nasi untuk. Ayah dek balik dia. Di sana ni kat tu. Kamera dia, di sana godiloi.